Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada bhonline.com.my. Kerajaan Perpaduan Muktamad Agihan Kerusi PRN dalam tempoh singkat, kata Anwar Ibrahim. Agihan Kerusi Pilihan Raya Negeri membabitkan parti dalam Kerajaan Perpaduan akan dimuktamadkan dalam tempoh singkat, kata Datuk Seri Anwar Ibrahim. Perdana Menteri berkata ia akan dibincang secara terperinci oleh jawatan kuasa yang dibentuk membabitkan semua parti dalam Kerajaan Perpaduan. Agihan Kerusi PRN dalam proses akan dimuktamadkan dalam masa singkat. Kemajuan baik, tapi kita tak bincang detail dalam mesyuarat malam ini sebab ada jawatan kuasa yang terlibat akan berbincang, katanya. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat Sekretariat Kerajaan Perpaduan kali kedua di Menara Datu On, Pusat Dagangan Dunia WTC malam ini.